guys, hari ni dia nak tunjuk kat korang macam mana breakfast kat Shangri-La macam yang dia janji kat dalam video dan sebelum ni. Let's go. Untuk video kali ni dia tak nak cakap banyak. Jadi korang enjoy lah panjang video ni ya. Sebelah kanan tak? Thank you.
Omelet satu. Campur semua lah. Kenapa nak cheese lebih? Cheese lebih. Maybe one. You want egg. Ini omelet tak? Oh, don't. Thank you. Ini yeah, kopi nak makan apa? Tak ada omelet. Banana dengan oat. Oh, banana dengan oat. Oh, okay. Itu your video kita kali ini. Jangan lupa subscribe, like dan share. Kita jumpa next video. Thank you guys. Hey, aramai di wow.